Tak habis lagi game ni, man. Hah? Omar Ashraf, selamat hari raya, lawa baju. Thank you. Macam lambat je ni. Mission apa pula kali, man? Aku tak ingat. Yang aku pasti kita dah balik dekat sini, guys. Kita dah balik dekat sini. So aku rasa dia dah hujung-hujung dah. Aku rasa kalau tak habis juga aku tak tahulah. Ada yang kata dah hujung-hujung. Lagilah panas pakai 3 baju 3 lapis. Iyalah tu, tadi aku pakai baju 3 lapis. Fidaus Idrus, selepas Andres main apa, man? Ha, itu kena tunggulah. Itu kena tunggu. Mana mission dia ni? Jaya, aku terlepas satu komen. Mana ni? Nini Nadia, ketupat untuk CJ. Thank you. G Orzolek, Ed Mubarak. Tak apa. Emerson Fian, rare lah steamer. Main game lama-lama. Tak tahulah, bagi aku game lama ni pun not bad lah. Dia tak semua game lama tu, kalau main sekarang ni aku rasa best. Contoh, tak tahulah, banyak contoh. Tapi contoh yang best macam game ni lah, walaupun ni game lama. Okay, ini mission dia. Iman Daniel Azam, thank you bro. Go on. You please leave yourself alone. Come on. Here. Come on. Oh, fuck. Oh, you mank mongrel. Oh, sonny. You shouldn't be choking the gecko in the first place. Remember what happened to that gig in Hell? That groupie loved it. That wasn't a groupie. That was a roadie. But she had great tits. Man tits. They were man tits. Goddamn. Hey, what happened? Hey, where the snail's at? I don't know, bruv. It all just went. You fucking shite, you RP. I can't be held responsible for dodgy gear, all right? Come on, keep it together, man. You can't fuck with his flow. Finally, I thought I'd never get through to you. What the... What's Torino? This? Is that you? What's happening here? Torino? Listen, you gotta pull one last string. Hold up, mate. Okay? Look, hold up, 1 second. Communists at the gate, girl. Tengah buat lagu raya, guys. Betul. I'm tired of this, Torino. I'm Asra, thank you, bro. Let's take a ride. Now I'm eating things. Fuck me. Hey, I gotta get out of here. You got this? Baju putih tu buat apa, guys? Hey, dog. I gotta go hit a marketing meeting. I'm gonna catch you later. Well, my name goes sunshine. Yeah, sweet ass. Come on, you having that, Macca? You having that? I'm a guy in the eye of the storm. That's my destiny. Dia tengah nyanyi lagu raya, guys. Tengah nyanyi lagu raya. Baju putih tadi tu buat apa? Dia buat benda tak elok ke? I know you come anyway. Aduh, sembang banyak ni. Sampai raya tahun depan tak habis-habis ni. So game ni tak habis lagi lah sebenarnya. Dia nak ujung-ujung dah ke? Macam mana aku tak tahu. Yeah, what can I do? You just gotta steal a military jet off an amphibious assault ship and use it to destroy a flotilla of spy ships. Nothing big. Oh man, you shit. Would I shit you, Carl? There's a... Alright. Aku nampak boot. Okay, petandanya kita nak fail. Kita akan mission fail ni. There are silent spoon and a knife in the speed boot. Allah. Okay. Ada, tak perlu kot. Okay, Carl. The ship is moored in the Easter Basin Naval Base. Okay, aku... Oh, jaya. Sound game terlalu kuat eh. Allah. Hilang tu sound. Okay, aku rasa lukan sikit dah sound dia. Sampai mati tak habis, man. Mission puaka ni. Ni mission puaka ke? Aku boleh bau-bau mission fail ni. Tak adalah, aku harap. Kita kat sini. Oh, kita dah balik sini. Woo, yo. Okay, kita dah sampai sini. Best mission ni, last mission Torino. Oh, mission dalam boat ni. Get inside the ship. Okay, jom kita masuk dalam ni. Susah mission ni, man. Mirza Ahmad. Bukan mission ni best ke patutnya? Sebab kita buat dalam ferry ni. Dah main mercun ke, man? Belum. Kita nak start main mercun ni. Itu dia mercun, guys. Itu dia mercun dalam tu.
still one of the military jet. Mampus. Mampus guys. Okay, try to not alert the guard. Tapi kalau alert the guard pun tak kantoi kan aku rasa. Eh. Okay. Hah, dah kantoi ke? Aku baru sampai. Ah, main sini, main sini. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Mana lagi, mana lagi, mana lagi? Okey, dah kantoi guys. Baru sampai. Baru je sampai, kantoi dah. Okey, jom main mercun dengan dia, main mercun. Settle. Kenapa kau masuk guna boat tu man? Aku pun tak tahu guys. Eh, mana kapal dia? Oh, kena masuk bawah dululah setan tu. Tak menyabo. Tak menyabo. Habis. Kena pergi bawah dulu. Oh, kat sini ramai. Dekat sini ramai orang nak main mercun. Terangkan brightness. Oh, okey, okey. Brightness gelap eh. Eh, brightness dah terang ni, weh. Dalam ni memang gelap lah. Kah aku yang buta? Aku tak tahu. Kau kena off to rocket man. Oh, iya, iya, iya. Betul, betul. Haa, lah gelap lah, guys. Sebab kat dalam ferry kot tak ada lampu. Okey dah, jom kita ambil jet guys. Ini kenapa ni duk tunduk tunduk. Cepatlah lari CJ. Mana naik tangga? Mana naik tangga tadi? Eh, mana tangganya? Ui, tak relax dia punya alarm tu. Haa, ini dia guys. Terangkan kasih buta terus man. Eh. Uyuh, oh, nasib baik aku tak mampus. Nasib baik aku tak mampus. Jet yang mana ni? Jet yang ni lah kan? Kenapa aku tak ingat langsung misi ni? Kim Nana, agaknya game dia dah lama. Aku pun tak ingat sangat. Tapi sebab dekat dia masuk ferry tu aku ingat. Gerak lu, gerak lu. Muhammad Zarul, Zarul Nizam, thank you bro. Tutup sound game tu man, baru tak ada alarm. Taklah, itu alarm-alarm untuk orang bangun tidur. Okay, using to. Okay, bismillah, bismillah guys, bismillah. Minta-minta tak feel, minta-minta lah tak feel. Minta-minta semuanya berjalan dengan cincau. Alamak, ini aku tak sedap hati ni. Ini aku tak sedap hati. Ini aku tak sedap hati guys. Zarek Adil, thank you. Ini yang tak sedap hati ni. Kita tekan space. Jap. Itu apa? Itu bukan corona kan? Sekejap, aku kena tembak dulu guys jet-jet ni. Kalau tak pisang aku. Okay. Hei, indah. Tak sungguh indah. Yang kuning-kuningnya apa, guys? Okey, diorang kat depan aku. Hei, aku pergi depan, dia pergi belakang. Aku pergi dari belakang, dia pergi depan. Okey, jap. Ini nak main mercun ni. Boat tu kena tembak. Okey. Lawan. Jangan terlanggar pula. Astaghfirullahalazim, guys. Ah. La ilaha illallah. Boat yang laju sangat guys. Eh, boat pula. Jet ni laju sangat. Tak relax. Kau tengok jet tu. Kau tengok jet tu. Wei. Apa teruk sangat aku bawa ni. Aku dapat rasa terciduk mission ni. Let lu, jangan lu. Let lu. Bawa elen lu. Bawa elok. Benda boleh bawa elok.
Mana kapal ni? Okey, yang tu, yang tu, yang tu. Kena tak? Tak kena pun. Wah, aku pening guys. Aku pening. Tak kena pun. Apa jet ni asyik ikut aku dari belakang ni? Sabar, sabar, sabar. Skedus. Weh, tak meletup. Serius lah, bot tu apa? Bot kebal ke? Ambil. Oh, alamak, tak meletup guys. Buat cik slow it down. Oh, ya, ya. Benda boleh slow down kan? Sebab laju sangat guys jet ni. Dah lah tak ada gear. Dia auto. Jangan terlanggar pula. Jangan terlanggar. Okey, dah, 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 dah. Turunkan saja api dia. Okey, jap eh. Weh, asal tak meletup? Oh, meletup pun guys. Meletup pun. Padahal aku dah target dah elok-elok. Okey, aku pusing balik guys. Pusing balik. Pusing balik. Pusing, pusing. Pusing, pusing. Aku pusing balik. Pusing. Target. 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 Tembak. Tembak. Asal aku yang slow-mo pula ni. Play safe man. Muhammad Amri. Yes, kita play safe. Masalah yang kapal tu, dia buat hisoyam. Okay, sabar, sabar, sabar. Kejap lagi meletup aku ni. Minta-minta tak meletup. Targetlah cepat syaitan. Kenapa tak target? Dia tak target guys. Oh, target. Wih, tak meletup weh. Tak meletup. Bawah lagi eh, bawah lagi. Ya Allah, susah ni guys nak kontrol. Tekan space untuk lock, udah. Ah, kejap, kejap, kejap. Tembak. Semak je lah. Okay, tinggal dua. Lambat no, sampai dia punya roket tu baru sampai dekat kapal tu. Okay, diorang start main tembak-tembak guys. Diorang dah start main tembak-tembak. Okay, kita ada chance, kita ada chance. Bukan tunggu merah ke baru tembak? Target, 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 target. Apa aku tembak ni? Target hijau, bukan merah. Oh, so aku silap lah selama ni. Oh, target lah syaitan. Michael Wen. Sama era ya Michael Wen. Eh, mana ada? Tunggu merah lah guys, baru tembak. Ah, mission ni macam ambil lesen guys. Ambil slow-mo pun susah. Oh. Indahnya sungguh di hari raya. Weh, tak meletup-letup. Keluarkan tayar. Okey, aku dah keluarkan tayar. Yes. Tunggu merah baru tembak guys, bukan hijau. Ha ha ha. Ya Allah, tak letup-letup guys. Tak meletup-letup binatang tu. Ha, meletup pun. Eh, terbang tinggi sikit weh, mampus sekejap ni. Okey, okey, okey. Ambil lajak guys, ambil lajak. Tinggal satu lagi. Tinggal satu. Yang ini liat sangat nak mati ni kenapa? Astaghfirullahalazim. Eh, Adib, thank you Adib. Go straight home. Guys, Adib Alex guys, Sultan.
Mana Sultan ni? Pinjap. Adik bagi kasih duit raya, bye. Thank you, Sultan. Groove straight home. Jauh. Tinggal satu lagi, guys. Tinggal satu lagi. Asal semua berkabus. Weh, apa hal susah sangat nak bawa ni? Mana kapal tu hilang? Buat bunyi udang. Sudah. Ya ilaha illallah, guys. Aku sabar jap, aku pusing balik. Buat cik yang destroy tu senang. Jangan. Buat cik destroy tu memang senang, tapi kapal aku ni melatuk. Okay, last. Come on. Okay, jangan terlalu laju. Okay, aku buat. Tutup. Weh, terbang tinggi weh. Nak aku mampus. Ya Allah, guys, kau tengok. Weh, jangan meletup. Yes. Weh, terbang tinggi. Come on, man. Terbang tinggi sikit. Ya Allah, kenapa ni? Guys, macam mana nak lajukan balik, guys? Aku lupa cik dia. Macam mana nak lajukan balik? Tadi kan slow it down. Ni apa? Aku lupa cik tu. Benda boleh turunkan Fidaus. Thank you, Fidaus. Dah boleh off cik, guys. Apa ciknya, guys? Aku lupa nak lajukan balik. Aku kelam kabut lah main cheat. Tipulah tak main GTA tak pakai cheat. Speed it up. Okay. Nasib baik. Okay. Wow. Tak relax. Okay, tinggal satu jet, guys. Tinggal satu jet lagi untuk kita habiskan. Itu dia. Mana mau lari? Okey, dia meletup. Yes, dia meletup. Skedus. Child's play. Fuck you, Torino. I never want to go through this again. I think I'm a Earl. Siapa tembak? Oh, Area 51. Aku hilang. Pakcik hilang. Aku terlalu area 69. Ya Allah, bising ni, guys. Dia punya take the jet to the desert airfield. Okay, Kita kena landing, guys. Kena landing, slow and steady. Nanti mati. Relax. Turun. Slow, turun. Okay, turun. Depan sikit. Turun. Aku yang mabuk tengok kau bawa jet. Aku lagi mabuk, aku tengok aku bawa jet ni. Satu misi ni makan mahu setengah jam. Tapi alhamdulillah tak fail. Kalau fail kan, aku tak tahulah, guys. Tak tahulah. Okay, selamat landing. Selamat. Guide the plate. Ya Allah, macam-macam lah bawa. Cakap. Kenapa tak cakap awal-awal? Dahlah sekali tekan dia punya minyak.
terus 5 tau. Dia punya apa tu, meter tu, kilometer sejam. Okay, reverse. Bisingnya lah dia punya. Jet ni bising guys. Bising gila. Aku tak tahu kenapa bising sangat. Settle. Bising. Okay. Apa next mission? Okay. Aku pergi letupkan. Lepas tu panggil lagi satu. Tak guna. Now. Right. Okey, dah. Apa lagi kasih letup? Last naik juga. Mission love tu tak penting lah. Baru dah nampak. Save dulu lah man. Okey, save dulu. Air masak waktu cooking. Tadi kata bising, lepas tu naik balik. Aku pun tak tahu kenapa guys aku pergi naik balik. Adam denya. Selamat air raya. Okay, save dulu. Keluar lu. Buka lah weh. Dah sampai dah guys. Aku dah tekan dah. Dia pergi macam tu. Aduh, buat susah je aku. Kena terbang balik. Main balik semula ke? Mana ada. Aku saja tukar dia punya baju. Gerak dulu man. Okey. Mati pula guys aku ni. Termeninggal. Aku nak buka parachute dia tiba-tiba mati. Alright. Aku nak save dulu dalam ni. Okay. Kena tinggi lagi. Agaklah aku duduk dekat sangat. Mana tempat save? Okay, save dulu. Parachute jam guys. Okay, homecoming. Spider-Man kot. I care when. As in now. You hear me? Hey man, what the... Hello, boss man. Mission kat stadium. Taking care of business, I see. Torino, fuck you. Almost lost my life out there for you. I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever. Tak cukup tinggi. You know what? I'm tired of your fucking little jobs. Will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it. Mission tadi tak repeat ke? Kenapa nak repeat? Aku lepas. Nak repeat kenapa? Hello? Carl, sweet. Oh, sweet. I don't know what happened. They just released me. Sweet, guys. Sweet dah dilepaskan dalam penjara. Mission tadi gagal. Mana ada. Lepas. So what was that little job you was talking about, Torino? I just want you to go pick up your brother. Get out of here. Torino. Adakah Torino lepaskan abang? Tak tahu lah abang ke adik. Sweet. Dilepaskan sweet, guys. Pick up suit at the precinct. Baiklah tuan. Bawa jet balik kampung man. Okay. Astaghfirullah. Teruk betul bawa kereta. Terbang lu. Okay, terbang. Okay, kita nak ambil ambil sweet guys. Mana rambut pink CJ man? Dia kena marah dengan mak dia guys. Dia balik beraya, dia kena marah dengan family dia. Try cheat CW, Nas Erul. Sabar. Allahu Akbar. Lama nak meletup. Karo Imran, thank you Karo Imran.
seru gila kereta magical. Okay, nak ambil sweet. Ha, alah. Nak ambil manis guys, abang manis. Pakai cheap buff me up, saju sikit Muhammad Ekal. Ni dah sado dah ni. Okay, settle. Nak ambil abang manis. Termenung ku sendiri. Hey, what's up, man? How you doing, bro? I'm alright, man. Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, sweet. We've been putting in work, and shit is going well. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We get into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on. New clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit? What you mean, man? What's mine is yours, and you know that. You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real. Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood? No. That's Mak, exactly what I want to be. What you done for our hood? Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been cracking. That's everybody dream to get out the hood. Man, you sound just like Smoke right now. Sweet Kismina, kepala huta. Ini abang sweet, abang manis, abang manis. Alright, man. You hard. I'm gonna show you what's going on. Apa nama cheat code tadi tu? Cheat code mana? Yang terbang tu ke? Jauh lagi man nak habis mission paling best. What you want? It ain't around here no more. Okay, kena hantar balik Los Santos. Dah hari raya baru dilepaskan. Terbang. Adik manis ada tak? Adik manis tak ada. Alamak, salah landing. Okay, salah landing pula. Aduh. Okay, tak jauh. Jeep terbang. Terbanglah syaitan. CJ, you asshole. Kereta Harry Potter dah sampai perkampungan Lost Grove Street. Allah lagu. What about his blender? Ini adik manis. What the fuck? That's Miles' blender. Itu adik manis. Look like base heads and took over the spot. Nama abang ni Candy. This is home, man. Get these fuckers out of mom's house. You was born in there. Damn. Kenapa ni? Balik-balik rumah nak kill any crack dealers. Oh, ini dia jual Vitagen, guys. Vitagen ni tak elok. Vitagen ni tak elok. Dia jual Vitagen yang special. Okay, sekarang ni kita nak clearkan tempat ni, guys. Dia jual Vitagen. Okay, mana aku punya... aku nak sniper. Settle kerja aku. Okay, ni tengah jual Vitagen, guys. Berapa hal tiba geng ni pula segar ni? Ambil kau. Settle. Man, ketambahan sadu sikit, Aiman. Bakarlah, Man. Ramai orang ni. Mana nak lagi? You survive. Oh, ada lagi lawan. Kita nak clear. Mana? Dari mana? Oh, nak beraya, guys. Diorang nak beraya. Okey, diorang nak beraya. Jom kita main mercunkan diorang. Settle. Okey, dah habis dah ke? Oh, ada lagi, guys. Ada lagi. Ganas dua shotgun. Shotgun tu sedap tu, guys. Sedap. Member pakai AK. Bolehlah. Meh, datang beraya.
Kenapa dia orang tunduk? Kenapa tak elak? Yes, kita dapat balik perkampungan. Imadanya gerak lu, okey okey. Mercun meriam. Eh, lagi lah. Kat ujung tu, guys. Okay, settle. Oh, member kat ujung sana lah. Hai. Main meriam buluh, guys. Meriam buluh. Jangan cuba pre-order merchant bazooka. Ini sebelum kau order, kau dah masuk balai. Kau dah masuk lokap lah. Kenapa kau jawab better jentak elok? Kenapa kau jawab better jentak elok? Jom kita gaduh dengan dia. Sepak dia sikit. Sepak dia sikit. Sepak sikit. Wih, apa hal tu? Wih, sembang bawah kereta, guys. Agaknya panas kot. Diorang sembang bawah kereta. But it ain't nothing here no more. Sembang bawah kereta pun sembang bawah kereta lah. Sampai masuk tayar tu mungkin panas sangat. Uyo. Nah, tu kenapa pula member bawah tu? Habis sembang tidur bawah ni, bagus. Okay, ada dua mission. Rizal, thank you sebab nak balik raya lah man. Oh, beat down on beat up. Just a little bit of party. Itu siapa nenek dia ke? So I got a gift from beat up. Come on now, I can't do that. Come on, sweet, come on. Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players. Dia nak bagi ubat. Apa tu sakit hidung, guys? Hilman, thank you Hilman. Oh yeah. Panas, panas. CJ puasa gaji. Oh, what the hell are you doing? Shit. And everything is KKK. Itu akak dia. And I just want to see what's so good. Ha'ah lah. What's wrong with you, man? Man, this shit already destroyed the whole hood. I might as well let it destroy me too. Man, you don't need that shit, sweet. What do you know about this? This is what it boils down to now. Come on, sweet. Soak the smoke. Hey, man, that shit steal your heart. You can't see that? Ali Bashir. Thank this you, Ali Bashir. This bitch talk nice to you and this what you do? Fuck. You're gonna have to deal with B-Dub. What? Uber asma. Beat up. We can have that shit right get now, man. Off your ass out of here. Uber asma, guys. Uber asma. Dia... I'll let that go. Okay, get to beat up. Beat up house apa pula ni? You thinking back there, bro? Okay, naik I'm kereta tired, terbang man. Lah. I'm real tired. Fizi, tengok Fizi. Keruk dah badan. Tak tahulah guys, itu apa tu. Dia bagi inhaler. Okay, tempat ni dah kita punya balik, guys. Lagu tak relax. Aku ingatkan tu, dah sampai lah. Apa aku pergi terbang, weh? Apa aku pergi terbang? Allahuakbar. Uyo! Eh, jangan terbalik. Jangan terbalik, confirm lah. Jangan terbalik, tolonglah jangan terbalik. Mana saya tahu? Saya kan ikan. Eh, keluar, keluar. Sweet, keluar sweet. Sweet, sweet, naik kereta ni sweet. Cik kebal apa man? Cik kebal, bagu Vicks. Tak selera nak makan kuih raya, acik tu ada. Kena ambush guys, kena ambush. Mana ambush dia? Okay, yang ni. Okay, dah sampai dah. Bipop tu bapak manis. Ini adik manis lah. Hey, beat up! Open up! Beat up! Hey, open the door, punk! Fool! Yo, Dup ain't here. Moved out a while back. Where'd he go, dickhead? Yo, you messing up with cat's colors, speak dude! Speak up, fool! Yo, I got some, a little some, just what you and need. I don't want none of that shit! No! Split your no, wig right now! No, you tripping, man. Come on, put the gun down. He a facehead, man. Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody. Muka sama. Look, kan, guys? Muka dia sama. Tell us where beat up is, and we out of here. Cik One Punch Man, he live over on Glen Parkway. Sting like a bee. His boy always there. Give a cat what he needs. You lucky. Okay, ini mission ni aku tak ingat lah, guys. Bidak tu adik-beradik Cik B ke? Bukan gila. Alif Imran, tinggal Alif Imran. Adam Azrai, sama air raya bro. Go to Glen Park. Oh, man. Oh, ini nak pergi
ambil balik apa tu tempat ke kawasan kot. Tak tahulah. Mungkinnya mungkin tidak. Fuck it, I'm down. And that fool had it coming too long. We'll take the whole neighborhood. Shit don't help us none. Yeah, that's wrong. Kena ambil balik kawasan mungkin. Okay, dah sampai. Allah tuhlah. Jangan masuk dalam laut tu. Laut pula. Tasik. Baik. Nasib baik. Okay, nak ambil balik kawasan. Man, CG dah solat isyak ke? Itu baru pukul 5, baru asar tu. Okay, mana dia? Ah, nak buat apa ni? Kena buat onar dulu kan? Kena buat kacau dulu. Mana member dia? Tak ada pun. Virok Poki. Oh, ini. Jaya, kenapa hujan pula ni? Okey dah. Jap. Oh, naik atas jambatan. Okey, naik atas jambatan. Mana? Hey, come on man. I thought we was back. Oh, kat situlah. Weh, apa sweet ni gila ke? Lepas tu mati aku fail. Bukan masuk kereta. Hey, you definitely had a bump, bitch. What you say, B? You don't have all rhymes with the family, bitch. I'm about to break you down. Okay, settle, guys. Kau tengok sweet ni kadang-kadang pandai. Kau tengok. Kau tengok dia buat apa. Cari game. Jomlah, seorang-seorang dapat duit raya. Happy tak korang dapat duit raya? Alibasir. Selamat Hari Raya. Alah, lambat memang belakang ni. Sama macam rider. Oh, kat sini ada. Sweet dekat je dia belajar shuffle. Alah, belajar shuffle lah pula. Apa ramai-ramai ni? Okay, settle. Tepilah. Switch ni sekejap lagi meletup juga ni. Weh! Ya Allah! Dia pergi duduk depan roket! Guys! Dia pergi duduk depan roket aku nak tembak ni. Gila! Dia macam pergi duduk. Aku tengah target. Dia pergi duduk depan-depan. Masih baik aku tak tembak dia. Tu set bazooka RM100. Satu bazooka ni RM100. Ramai datang bahaya. Ya Allah, lagi sekali guys. Dia photobomb dah habis. Okey dah settle. Ada lagi. Ada lagi. Allah, tertembak kereta member. Dah settle. Apa lagi? Siapa lagi? Mana lagi seorang tu? Oh, tersorok kat situ. Sweet, ingat ni kamera guys. Allah! Ini aku benci bomba tu. Say something. Hey, nah. I ain't no choice. I was threatened. Shit came for sweet the boss. Sweet, macam adik manis. This motherfucker, man. I'm tired of hearing this bullshit. Nah, man. I'm sorry, dog. Huh? Smoke's fucking crazy. He paranoid. Just sitting in the house thinking other fools want his business. Where's Smoke? I can't tell you that. Get your fucking tongue out. I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at. I'd have wet your shirt anyway. Bear. Hey, Bear, get the fuck out here. What's up, your lordship? Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now handle that. Shoot them. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said? I'm tired. Bear, what the fuck you doing? I'm tired. Come of on, man. And I'm tired of doing your fucking housework. Oh shit! I'm free. Man, what the fuck you do that for, man? CJ, man, come on, put me back on the team. Give me 20 bucks, and I'm all yours, man. Blast from the past. Bomba sembuh sanitizer. Hey, let's take a ride, homie. I'm gonna shoot you somewhere you gonna enjoy.
Okey. Adakah mission pass? Popak, popek, popek. Hilang! Okey, aku tak tahu berapa banyak lagi mission ni, guys. Aku tak tahu berapa banyak lagi mission. Terima kasih bang, pinjam kereta. Say no to drugs. Say yes to Yakult. Say yes to Ribena. Sweet Alabama. That's not sweet, salty. Muka macam tak baik, guys. Jangan salah landing. Salah landing. Keluar, keluar, keluar. Wuih, terbang, kita nak meletup. Kenapa muka dia macam Planet of Apes? Aku tak tahu, guys. Aku tak tahu, jangan. Buruk raya CJ man, tak singlet tu dia pakai. Kenapa ada lagi manusia ni? Kenapa ada lagi manusia ni? Salah tempat, oi. Dah settle. Okay, groove for life. You love your hood like you love your homies. It's always been that way and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. Main, clear semua tempat. Sir. Kena cover kawasan dulu mah, ada Mazrai. Okay, okay. Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map. Hold up, don't you think we ought to take it easy? What? You know I got other things in mind. Rocketman dalam cutscene. Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. If you don't get this shit together, what you think this place gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished. That's cold, sweet. Man, we can't take care of this from no bitch-ass rapper's mansion. Look, the world's bigger than this hood. This is where our lives begin and where it's probably gonna end. Nah, bitch. And don't forget where you came from, Mr. Uppity-ass nigga. Now that ain't fair. Oh. Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair. Okay. Have it your way. Come on. Dah berapa mission ni, man? Aku rasa 5 kot. 4. Sekali tengok. So you got a plan? Yeah, I got a plan. Okay. We gonna roll in the bar's hood and take it back for the Grove. Okay, let's get those motherfuckers. CJ, calon jenazah. Bukan, weh. Okay, jom guys, kita bawa geng. Kalau lah ada cheat bus, aku nak pakai cheat bus. Macam mana nak? Guys, macam mana nak? Apa tu? Aku nak recruit diorang ni. Aku nak bawa diorang sekali. Tekan apa? Aku lupa nak tekan apa. Tekan apa, guys? Aku nak bawa diorang ni. Senang sikit kerja aku. Why? Yeah, take it to the head. Oh shit, I got a on that. Tekan hish. Okay, okay. Thank you, thank you. Jom. Kalau merepek juga, tak tahulah, guys. Cepatlah naik. Aku jadi kuli ni. Okay, settle, guys. Ya, dekat ia jauh. Okey, dekat situ je kot, dekat depan ni kot. Yes, dekat depan ni guys, dekat depan ni je. Time to put in some work, CJ. Allah Akbar. Tengoklah kalau diorang ni merepek. Okey, jom jom jom. Download di game mana? Di mana game ni? Dekat Steam ada lah. Ini kenapa nak gaduh pakai tangan? Apa geng mati ni? Lopeknya. Baik tak payah. Baik tak payah panggil geng. G
Again aku dah mati. Liku, thank you Liku. Selamat Hari Raya, thank you. Tekan G dah, dah. Hey, give me that paper. Solo squad je lah man, beban. Tak tahulah guys. Ada tiga kepala ni, semua yang tak boleh harap. Semua yang tidur je. Mana member ni? Okay, kita tengok member tu buat apa. Kita tengok member tu buat apa. Diorang hantukkan diri diorang kat situ guys. Apa tu penat? Member penat kat situ. Tengok member kat depan buat apa. Kita tengok je lah diorang buat apa. Diorang berlari mengikut dinding. Jom lah kita duduk dekat-dekat sikit lah guys. Kepala bana tu guys. Jatuh pula. Nak tembak ke tak ni? Ke nak bagi duit raya? Diorang tengah shuffle. Wall track. Oh main tembak. Oh dia. Habis. Mungkin diorang lag kot guys. Diorang lag. Internet diorang ping tinggi sangat. Mana lari tu? Kena buntut. Diorang tengah belajar TikTok 46. Alah alah. Lempar boom. Janganlah, kesian diorang. Diorang pun nak beraya. Give me that money. Okay, habis. Don't push me. Ping 4000. Kau kena take over 50% Los Santos sebelum final mission bunuh Big Smoke. So banyak lagi lah ni mission dia. Tak banyak lah, tapi mungkin banyak kerja sikit. Alah, diorang ni bagi je lah ni back duit raya. Tak mati. Okay dah, habis settle. Hantar adib je, settle. Diorang nak beraya kau tembak. Apa kejadahnya raya macam tu? Nah, settle. Tempat ini tempat saya. Bro for LIFB, nigga. We gotta take another neighborhood back. Hah, kena ambil lagi satu? Take over another Edelwood. Hah? Tinggal 4 mission. Jap. Kira ini pun aku kena ambil ni. Wow, jalan ni pun ada orang ambil ke? Jalan ni pun ada orang. Azri Shazwan, mantap Pak Abu. Ah, sudah. Kawasan kuning pun clearkan juga. Sabarlah, bagi dulu member naik kereta ni. Okey, lepas tu kita provoke kat sini guys. Oh, kita kena ambil kawasan. Kena ambil kawasan ni. Okay, sabar. Kau tengok suite ni. Kau tengok suite ni. Dia ingat ni kamera kot. Ya Allah, suite. Okay, aku kena ni mission conquer daerah. It look like you're back to me. Dah, aku dah buat ni. Yeah, they mocked up us now. Tembak aje kereta geng ungu. Okay. Aku provoke dorang guys. Jangan mati sweet. Mana sweet? Sweet. Weh, sweet mana? Ya Allah, kau tengok sweet. Kau tengok sweet. I'll ignore that. Pergi kat hospital. Sweet pun dah masuk live. Okay, mungkin kat sini aku kena provoke. Aku dah kat kawasan. I'll let that go. Suhaida, tinggi Suhaida. Street, jangan highway, naik atas. Okay. Aku naik atas. Kat highway, cari kat atas. Highway tak ada. Okay. Aku masuk dekat
Jalan eh, jalan. Ah, ini diorang ni panjang umur. Ah, okay, thank you guys. Thank you, thank you. Hey, who you mad at? Why was he blown? Let's go at it. Sumpah bukan salah aku. Sumpah bukan salah aku. Bukan salah aku. Aku tak salah apa-apa pun. Goblok sweet. Apa tu? Apa tu member? Arwah manis. Salah aku sebab tak jaga team. Member dah tua dah. Dah berbulu dah member tu. Takkan kereta tu pun dah melelak. Kalau budak kecil tu aku faham lah. Ini orang tua. Ah, sweet, sweet. Aduh. Saka sweet pula, guys. Tak tahulah. Indah betul lah hari raya ni. So you got a plan? Yeah, I got a plan. Misi tu senang je tau, guys. Misi tu punya senang boleh fail. Get those motherfuckers. Bayangkan kau, bayangkan orang yang tak main cheat tak takkan pisang. Kena ambil balik tempat ni. Tak guys, dia hilangkan balik guys. Dia hilangkan balik. Dah tua pun bodoh. Aduh. Tengok eh, kau tengok sweet. Kau tengok sweet buat apa? Kau tengok sweet buat apa? Kau tengok member buat apa? Nazrek Rul, thank you bagi semangat sikit. Thank you, thank you. Kau tengok. Tepilah sweet. Okay dah settle. Aduh guys, lagi sekali. Kau tengok sweet buat apa tadi? Dia pergi duduk. Kau tengok salah siapa? Salah siapa guys? Aku tak ada main cheat pun. Aku tak ada main cheat langsung. Aku tak ada sentuh isoyam ke? Kereta meletup ke? Tak tahu saka apa guys. Tak tahu saka apa pula ni. So you got a plan? Yeah, I got a plan. Aku dah start menyampah dah pula guys. Aku dah start menyampah dah. Okay, let's get those motherfuckers. Lepas ni kan aku kurung dia. Kau tengok. Sweet dah jadi rider guys. Cuma dia baik je tu je. Cuma dia tak jahat lah. Cuma dia menyusahkan. Kau duduk diam-diam kat dalam ni. Kau duduk diam-diam. Kau duduk diam-diam kat dalam ni. Tolong kau duduk diam-diam dalam ni. Kau duduk diam-diam. Duduk diam-diam. Punca guys. Apa beza kau dengan rendah ayam man? Beza rendah ayam. Apa kau merepek ni? Kenapa kau nak gaduh juga ni? Eh? Selalunya mission kau selalu repeat ni mission favorite kau je man. Ini bukan favorite mission aku eh. Aku tak ada cakap pun ini mission favorite aku. Tengok eh, kejap lagi ni sweet ni mati. Sweet ni mati kejap lagi guys. Sebab apa kena langgar dengan kereta? Kena langgar dengan ambulans. Kau sini, kita lepak sini. Kau sini.
Time ni blast them fool. Kejap lagi Sweet ni mati. Sumpah aku cakap. That's mine. Sweet ni mati jap lagi ni. Mana ni member ni? Cepatlah. Jangan marah sangat man. Aku marah guys. Aku marah Sweet ni. Okay lah, settle. Kau tengok Sweet buat apa? Ya Allah. Okay dah. Jangan marah-marah. Aku marah guys. Aku rasa nak aku empuk sepak. Aku rasa macam nak sepak aku tahu tak. Aku jangan jadi brain shack. Aku sepak untuk kau. Eh, kata gangster tapi tunduk orang tembak. Dah. Lag lah mas bro. Fix Azizi. Aduh. Kau jangan, jangan mati. Aku kata jangan mati. Block dengan kereta. Tak lag nanti dia lompat juga. Okay, dah settle. Okay, dah settle. Okay, settle. Sweet, jalan-jalan tu ambil angin PKP lah. Sudahlah ambil angin PKP. Alah Sweet ni gaduh-gaduh manjing abang kesayangan. Okey okey aku buat. Okey jangan mati Sweet. Tolong jangan mati Sweet. Kesian Sweet man. Tapi aku dua kali dia mati tak kesian ke aku? Okey ambil lagi satu kawasan. Ambil yang luas. Ambil yang luas. Kalau mati juga aku tak tahulah. Kalau mati juga, okey jom kita rekrut semua orang ni. Kita bawa satu kampung. Okey korang semua ikut. Semua, siapa nak kerja? Okey, jom semua ikut saya. Kita nak buat kerja. CJ Sweet ni tak diharap. Jom. Kenapa kat situ member tu? Kenapa member tu kat situ? Zarul Hakimi, sepak buntut ni man. Nanti aku sepak buntut dia. Mana geng ni? Mana geng tu? Hai, suruh minta lalu tak ada pula lalu. Ah, okey. Kenapa lu nak bawa satu kampung? Bawalah satu kampung. Eh, jap lagi kereta ni meletup. Kejar semua orang, kejar. Ya Allah, kau tengok Sweet. Kau tengok Sweet. Dia buat kerja kesuka hati bapak dia. Tapi bapak dia bapak CJ juga. Kita buat hal guys. Sabar man. Kami bancang. Okey. Okey kita dah provoke guys. Kita dah provoke. Kenapa member tu borak sorang-sorang guys kat situ? Kau ni bawa kereta. Tak ingat dunia. Okey tengok eh. Yulah Sweet. Apa Sweet ni? Kau tengok geng aku buat apa? Kau tengok geng aku buat apa? Lari! Takut! Mal lepas jetik. Let lu. Ya Allah Sweet. Sweet timbang apa kat situ? Takpelah. At least Sweet tak kena langgar. Kau tengok member dia sempat borak-borak lagi. Baik aku tak payah recruit. Kau cakap apa tadi? Mulut. Mulut. Kau cakap apa tadi? Mulut. Jaga. Mulut. Jaga. Jangan duduk jauh-jauh. Engkau. Aku dah rekrut. Tembak. Tembak. Kenapa kau tak tembak? Kau kena bagi vital jen kat semua orang. Kejap lagi Sweet mati. Ah, nasib baik.
Okay lah, settle. Seorang dia jadi bunuh. Apa kau cakap? Kau bunuh seorang je tau. Kau pakai AK bukan pakai pistol. Kenapa kau tak tem? Kenapa kau tak tembak? Aku marah betul lah kau ni. Settle. Aku yang akan shoot mati, guys. Ajar dia. We did it, CJ. Let's bail back to Grove Street. Okay, dah settle, guys. Dah settle. Pinjam kereta, bang. Keluar. Keluar kereta. Aku cakap. Jangan tembak. Aku minta baik-baik. Kenapa kau tembak dia? Ah, itu boleh tembak. Dia silver. Ah, tahi. Kita di sini. Di sini lagi. Okay, dah. Naik sini, naik sini. Aduh. Macam-macam sweet ni. Ingatkan nak senang tau kerja, guys. Sebenarnya mission ni senang je. Cuma dia kena langgar. Bila dia kena langgar, pisang. Mati terus. Ajar dia buat ketupat. Biarlah sekali-sekala man nak sweet. Okay, balik rumah. Bagi sweet Coco Crunch. Ah, sudah. Kita hilang. Dah tak nak. Aku tak nak dengar kau cakap. Okay, dog. I'm gonna get some sleep. I'm beat. Here, I took this from one of those baller fools. Probably drug money. Here's your half. Oh, dia ambil duit boleh. Tembaknya tak boleh. Okay, dah habis. Sekejap. Boleh naik. Uyo, ini macam masukkan token. Uyo! Okay, dah merepek, guys, game ni. Dah merepek sangat dah. Aku harap cepat habislah game ni. Our hood is under attack. Buatlah sendiri. Beat otak dia. Tembak 3 orang je, kan? Okay, kita punya tempat ni diserang. Asam masuk balik. Tak relax kereta tu bug, kan? Kereta kena azab. Mungkin kena soal. Agenda Illuminati lah lagi. Okay. Tak silap aku kalau masukkan dalam garas ni, kereta terus elok, guys. Tengok eh. Tak tahulah punya. Ada orang call. Halo. Hello, club, baby. Diamlah. Okay, dah tengok masuk balik. Dah cantik dah kereta, guys. Kalau korang kereta korang terlanggar ke, kemek ke. Kalau ada garas, kalau ada garas, cuba masukkan dalam garas. Kalau katalah korang tak ada garas dan korang nak repair tu macam mahal sangat, korang pergilah garage mana-mana, korang cari garage, masukkan kereta dalam tu, tutup. Dalam satu saat dah kemek terkopak korang punya bumper ke apa, elok balik. Allahuakbar. Dah rosak balik dah. Okay, terbang je lah kan. Bismillah. Garage gaib. Terbang lu. Tak, tadi yang call tu perempuan gila tu. Yang kita rompak bank. Yang dia tinggal dekat hutan seorang-seorang tu, guys. Okey, cantik landing, landing yang cantik. Allahuakbar. Okey, cantik. Kalau meletup macam mana? Tak tahulah. Kalau meletup tak boleh lah. Garage simulator. Cari anak bulan. Okey, dari dulu ada orang cakap kalau tembak ini petua orang petua orang tua kata kalau tembak bulan boleh jadi kecil atau besar. Ha, tengok dia jadi zoom. Okay, kalau korang nak tengok bulan dekat-dekat, tak payah susah-susah nak beli teleskop. Teleskop kan? Teleskop
Korang tengok macam tu susah tak payah. Korang beli sniper, tembak je. Nah, makin dekat, makin dekat. Dia makin dekat. Dia makin dekat. Ha, dia makin jauh. Makin dekat. Makin dekat. Okey, dia makin dekat. Nah, tak payah susah-susah. Korang beli je sniper, tembak je. Ha, dia makin dia makin besar. Dia mengembung. Sebab api kan dalam peluru tu. Ha, dia kecil balik. Dia kecut. Besarkan lagi. Okey, besarkan lagi sikit. Ha, ini mak bulan. Kalau tembak anak bulan, tak tahulah. Jangan layan, guys. Jangan layan. Aduh. Apalah aku merepek pagi-pagi buta ni. Life hack. Mikroskop kan, teleskop apanya. Mikroskop. Aku lupalah, guys. Tak ingat mana satu. Beli sniper kat mana? Dark web dekat Tesco ada kot. Alah, beli yang pistol manik pun boleh. Tembak je kat bulan. Kat Shopee ada, tembak je. Petua Rider. Eh, mana ni? Alamak, lupa nak save. Kat Thanos Business. Hey, what's up, dog? CJ, what's up, baby? What? Resist, sunshine. You can do it. For me, eh? Horoscope. No, Macca. Fight the urge. Think of Thatcher. You know it's my time again. I know, dude. So what's holding you back? Whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool. Microscope untuk kuman lah. Hey, man, you clean now. You got nothing to worry about. We're going to hang with the homies. Man, that fake ass Loke. Loke? But he's terrible. Motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. Pistol tak boleh. Sniper, sniper. They're from my rhyme book. That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today. Okay. I say we make a cameo appearance. Yeah, bunyi apa tu? Just drop in on the knife. Yeah, that's gangster. Come on. Thatcher, I love you, Macca. Oh, Macca. Apa ni? You ain't right in the head, mate. Dia tengah main sabun, guys. Dia tengah basuh tangan pakai sanitizer tu. Okay. Take Mad Dog to the video. Shoot. Oh, dia nak pergi shooting, guys. Tengok. CJ. Semua dia buat. Tembak orang. Pakai jet dia. Bawa kereta dia. Bawa orang pergi shooting dia. You got all the makers of a great man at your car. Save until we spin in Loke's roars. Tell me how a fake buster phony like suck ass Loke. CJ curi buku kat sini. Betul, guys. Sebab CJ. Semua sebab CJ. Dia tengah belai. Nampak boxer CJ. You got natural style. You got ice cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal. But only the genuine article can shake down the house. CJ, my man. You a natural manager. He being interviewed. Hey, let's smash this party up. Hey. Give me my rhyme book. Give me back my chain. Hey, dah sampai. Give me back my hose. He busting out. Asal dari naik boat. Tak relax. Sumpah tak relax. Okay, aku tak ingat misi ni, guys. Misi ni, ni pun misi susah. Kau tengok handling dia, guys. Kau tengok handling macam tai. Macam tai, guys. Ini yang tak suka bawa ni. Member bawa relax. Stay away from me. Mana mau lari? Hah? Mana mau lari lu? Nak kena tembak dia kan? I thought we were friends. Mission ni. Mission ni puaka. Kenapa buat pakai macam setan ni? You get today's news. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunlah dosaku. Kenapalah pakai macam setan buk-buk ni? Allah, mission ni susah. Matilah, guys. Lepas. Jangan tembak, man. Follow je. Okey. Macam berus kasut. Guess what, Loke? LOC. Mana nak lari, weh? Oh my god. Ya Allah, ya Tuhanku. Kau tengok manusia tu punya pandai nak mengelak tapi dia mengikut dekat arah yang orang bawa. Lepas tu macam mana dia bawa macam tu? Aku bawa punya susah, weh. Mana lari? Mana mau lari? Kau nak main kat pasir ke kat laut ni? Pilih satu.
Mission fail connected. Tak, belum lagi, belum. Belum lagi, belum fail lagi. Allahuakbar. Tak su... Aik. Oh. Tukar pula, guys. Mana mau lari? Ini macam bully. Mad dog ain't nothing. Dia pakai PS4. Allah. Semua benda nak bawa. Oh, lajunya. Ya Allah, ya Tuhanku. Okay. Kena kejar, guys. Tak boleh tembak. Ya Allah. Langgar dia, eh. Langgar. Ya. Alignment tinggi rendah sangat. Okay. Why are you running? Ya Allah, handling dia, guys. Dahlah dia punya tayar tu macam batu lesung. Handlingnya macam tahi. Apa ada makin laju ni? Jimmy. Mana kereta go-kart? Ya Allah, ya... Wee. Ya Allah, lampu disengaja diadakan, guys. Disengaja diadakan. Dia tahu sempat susah nak kawal. Allah, what bad. Ha. Mana mau lari? Okey, ini jangan tembak. Ini jangan tembak. Dia pakai nose. Tayar macam dumbbell. Ah, dia masuk sini. Lepas tu depan tu berhenti kau tak silap aku. Belum lagi. Mana mau lari, oi. Kena kejar je, guys. Tak ada nos. Tengok, eh. Aku makin dekat. Dia main kotor. Haha. Nak lari mana? Ya Allah. You phony! Man, you can't prove nothing. Hey, Jeffrey. You a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artist. Letakkan dia kereta. Jangan. You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album. Kalau aku buat esok, aku takut fail, guys. Take that. I got more too. Bitch, I should smack dog shit out your ass. Break your face right here, motherfucker. You phony. Mr. Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records. Hold up, I'm the manager. You wanna talk to me? Oh, okay. Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right? I need hits. I mean hits. Now, what about this guy? This phony. I've got a good mind to sue his ass into next year. Man, get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch. Excuse me, gangster. I don't think so. Man, get out of here. Dia curi buku mamat tu, guys. Yang orang tak pakai baju tu, dia curi buku mamat ni. Itu buku lirik mamat tu dan dia ambil. Dan dia jadikan itu dia punya yang tak pakai baju tu. Mana boleh? Kepala acik dia. Senang hidup. Macam Jay-Z Walmart. Man, dia cekik tak ada baju tu. Cekik leher. Asal dia terbang. Okay, dah sampai. Landing. Baik lah landing. Yo, landing yang baik. Buku assignment. Yes, itu buku assignment, guys. Dia nak hantar kat lecturer. Lepas tu lecturer dia bagi full mark. Padahal tu mamat tu punya. Okay, riot. Hey, be quiet. Come on, you bunch of wankers. This is unbearable. Shut up. Officers Eddie Pulaski and Frank Tenpenny, both hardworking members of a community policing unit, have been charged with racketeering, corruption, narcotics,
Ah, ini dah hujung-hujung, guys. That bastard cost me my farm. And he hogged the barn. Fellow officer Ralph Pendlebury, who had threatened to turn state's evidence and who was then found shot dead in a supposedly unrelated gang incident. I say 20 years. Try 5 years. Cops always get off easy. Yeah, I heard that. Lost evidence, retracted witness statements, and now the disappearance of fellow officer Jimmy Hernandez and officer Pulaski himself believed to be on the run. Adakah ini Miss Faraday lah? Thank you. That bastard Pulaski will probably turn up dead just like the rest of them. Dora tengah tengok pengumuman raya. District Attorney's office has seen fit to drop all charges against this innocent man. That's bullshit. You see? You can't trust the system, man. This surprise decision is wholly unprecedented. Oh, man, ain't no justice. It's just us. I know. I've been arrested numerous times for totally natural behavior. Los Santos will burn tonight. Ain't nobody gonna be riding in my hood. Farah, I don't know about that, Oz. Look, the whole city is going up. Oh, people are fucking pissed off about this. People don't know what they want. We all being used. You see, man, it's always the same, friend. Power systems corrupt everyone. Look, I said we gonna secure the hood. We ain't getting shit together so some idiot can burn it down. Adakah ini mission last, guys? Adakah ini mission last? Dah nak. Shit's real fucked up, man. Yeah, but we gonna have to. Kebelum lagi. Aku rasa belum lagi ni. Raya ditangguhkan. Diorang tengah tengok pengumuman raya. Drive back to Grove Street. Okay, baik. Baik, tuan. Dah nak ending ni. Aku rasalah sebab semua dah. I warned you. There ain't no justice, man. How does scum like Tenpenny stay on the street? Man, I don't know. Raya. Dua lagi. Oh, dua mission lagi je. We should take that bastard down ourselves. And we will, sweet. Macam dah last mission kan, guys? Bergaduh raya duduk rumah. Okay, tinggal dalam 3-4 mission lah ada. Oh, Macca, he got a little problem he can't control. What kind of problem? He can't stop, you know, giving himself a little bit. What, you mean like sampai sahur ke mana-mana ada sahur dah. Yeah, kalau kau puas 6, yelah ada. 2 mission lagi. Take formula out. Quit it. Alamak, salah landing, salah landing, salah landing. Whoa, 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 whoa. Shit, look at this place. Even old ladies robbing shit. I guess it's better than staying home and watching the shopping channel. Yeah, go out there and get yourself a bargain. Rostar ni buat misi lebih kurang sama. Nama Brockstar. I'm gonna get some homies and get the hood locked down. You need anything, give me a call. I'm gonna check out the city and see what I can see. You be careful out there, CJ. Eh, dah habis? Itu je ke mission dia? Hantar balik? Wow. Tak buat apa pun kan, jadi driver je. Los Desperados. Yeah, so get the place locked down. No one's gonna ruin the hood. You hear me? No! Apa-apa-apa itu? Itu geng-geng. Tempat territory. What up? We almost got the hood under control, man. CJ, this is some serious shit, man. Hey, man, I know, man. I went through a lot of shit for this family since you've been gone, so I know. What? For yourself, not for the family. Don't get shit confused, nigga. Man, when you gonna give me a break? When you stop acting like you the man. You keep yapping on what you done did, let me tell you what I done did. When Kendall needed shoes, I went out and got the money. When Mars needed operation, I robbed people for the bread. While you off in Liberty City thinking about your own shit. For 5 years, come on, man. Sama hera, you guys. Now you do something you wanna fucking pray? Grab KCG. That ain't fair, man. Carl! Man, I need your help. Man, I'm kind of busy right now. Family shit. I helped you guys, hombre. It's time you helped me and my homies. My hood screwed up too. We got this shitty neighborhood on lockdown now. All right, what you need? It's time to get my whole gang back together. Push out those yay slanging punks, eh? I know, but I got a lot going on right here in my own hood, man. And I made my brother a promise. All your brother wants you to do is pay back your debt, CJ. Habis terus. Okay, guys, ini mission dah hujung-hujung, dorang asyik. Alright, I hear you. I got your back. Come on, let's roll. Orale, the video's coming back. Aku tak pasti ni mission yang mana. Asal dah pakai baju sama, sweet. Three? Is that all? Alright, I'm gonna get a couple of family boys to come through too. Okay, recruit a couple. Okay, kita kena recruit beberapa. Asal terbakar pula ni. Despacito to sequel.
Bila polis jahat tu nak mati, aku pun tak tahu guys. Okay, kita ambil lah yang orang-orang merepek ni. Mana orang-orang merepek ni? I heard you don't care about your set, homie. Prove me wrong. Okay, dua orang. Lagi seekor. Hey, homies, you wait here. Shit's real. Lagi seorang guys, lagi seorang. Yeah, we better watch ourselves, man. We don't want to get caught on the baller strip while this shit's going down. Okay dah. Man, Tenpenny brought the central to his knee. Dia bawa berapa orang eh? Okay dah, boleh pergi kot. Diorang couple ke mana, baju sama, mungkin. Okay, mana-mana member ni? Mana member aku ni? Naik, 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 naik. Ya Allah, guys. Naik, oi. Hey, while we're here, I have a question to ask you. Naiklah. What? Guys, kenapa dia tak nak naik ni? Kenapa tak nak naik ni? Well, it's personal. Come on, man. We brothers, you and me. You can ask me anything. Guys, okay, here goes. Kita nak naik. I want to ask Kendall the question. Man, muat satu kereta tu bukan bawa ambulans. No, Holmes, the question. What? Oh, shit, you mean? Kenapa tak nak naik ni? Naiklah, astaghfirullahalazim. Pakai bas man, baru. Kalau ada bas, aku dah bawa bas dah guys. Kalau ada bas, aku dah bawa bas. Okey, jom. Kita pergi beraya rumah guys. Beraya. Tekan G. Udah. Dah tekan G guys. Biasa semua kita terbakar ni. Asal semua kereta terbakar, guys? Cik, roket mayhem. Macam Jackie, macam Jackie hari tu. Okay, okay. Okay, dah dekat, dah dekat dah. Allahuakbar. Pakai tekan G. Okay, ni gaduh kot kat sini. Tak asal semua rakyat ni. Semua rakyat, guys. Man, it's a family court. Gaduh ke ni? Don't drive drunk, CJ. Those vagos, man, I'm gonna cut those cacos. Raspalo hasta el hueso. Kita petani. Don't stand a chance. Watch each other's back. Relax, amigos. Hasta la muerte. What are you waiting for? Keluar rumah ni. Settle. Ramai ya. Sama akhir raya. Planting semua orang. Habis lah. Itu memang buat aku tak tembak pun guys. Habis. Mana satu CJ? Ini CJ. Terus aku seorang tembak. Memang aku seorang je yang buat kerja ni semua. Panggil geng ramai-ramai. 4-5-6 orang. Aku je yang buat ni. Viva la Raza. Baik tuan. Ni nak selamatkan awik mama Mac. Oh, kena kidnap eh. Hasta la vista, guys. Okay, settle. Jangan stay close. 1 meter. Oh, kena ada social distancing lah juga ni. Vive la France. That was the easy bit, eh? Semua tak buat apa pun. Member buat bazooka tu. Member buat RPG. That's a rocket launcher, man. We'll bring the National Guard down on us. Oh, ada lagi guys. Ada lagi. Guna pun. Tapi member tembak ke laut. Yo, semua duduk dalam ni askar ke? Yang member tembak tu. Okay lah, settle guys. Tidak lah, tak payah tembak. Ada lagi. Ui, member. Kau tengok member tembak mana? Guys? Member support dari belakang macam tu ke? Member tembak rumah orang weh. Orang tengah beraya, kau bayangkan. Tiba-tiba meletup rumah dia.
Biarlah guys, nak tinggal mana pun. Ya Allah, member tembak tiang guys. Semua pakai bazooka tau. Okay, dah settle guys. Let's fucking finish this. I'm with you, man. Let's take it. Member tembak angin. This is Vago's neighborhood now. Lain macam macam. Alah, dia ada benda tu je, Bunsen burner. Bersangka baik main mungkin enemy kat snap belakang rumah. Ui, siapa yang tembak bazooka tu? Ui, siapa yang tembak bazooka tu? Ui, member tembak bazooka weh. Tak relax. Dah settle. Itu buat apa kat situ? Uyu, nasib baik tak mati guys. Alright, that's the last of. How's Hazer? We need to get him to a hospital. Hey, I'll take. Mercun apa tu? Mercun tanda clap. Dia macam tanda clap. Alright, SA. I'll see you after all this is settled down. Thanks, CJ. Nasib baik aku tak mati guys. Tak, member aku tu tembak. Tembaknya ke laut. Okey, aku harap ni mission last guys. Polis pun macam tak buat apa je. Hampir mission fail kan? Hampir mission fail. Jom kita bergaduh. Assalamualaikum. You need to... Alah! Kita kena take over guys. Kita kena take over. Berapa banyak aku kena take over guys? Adakah seberapa banyak yang mungkin ataupun... Alamak, aku kena jaga... aku kena cari satu kawasan. Abah dia. Tempat ni besar tau guys. Okay, tapi tak apa. Sebabkan aku seorang. Mission last buat ghost town. Jap. Ni kenapa bawa TV je ni? Baju, beg baju mana? Kenapa dia bawa TV? Spam. Okay, spam. Separuh dari Los Santos. Huyo. Okay, kita kena conquer semua ni guys. Kita kena conquer semua. Pakai tank je. Okay. Apa tank eh guys? Cheat tank apa? Apa? Aku nak pakai tank? Mana jadi god? TV penting man. Nak tengok ucapan hari raya. Halah. Okay, settle. Sunrise kiamat ke mana? Mungkin. Itu kenapa beramai-ramai tu. Social distancing oi. Nah, aku dah social distancing kan diorang. AW Pratt. Thank you guys. Thank you. Settle kerja aku. Settle aku guys. Settle. Tapi yang aku pelik, akan ada satu masa bila kau tembak banyak sangat, kereta keban akan meletup. Aku tak tahu kenapa. Dia macam berasap. Kenapa tak mati ni? Ah, mati. Assalamualaikum. Settle. Okey, dah settle guys. Sini pula. Buat rusuhan. Avenger. Eh, best pula dia bawa ni. Ketal overdose. Ni kenapa ambulans ni? Ya Allah, kau tengok ni.
Mana ni aku nak buat rusuhan ni? Mak aku hijau. Provoke, provoke. Kau kena tembak geng tu. Okey, okey, okey. Aku cari geng-geng tu. Ini bukan provoke tadi, guys. Ini tamatkan riwayat diorang terus. Okey, kat sini ikut geng-geng tu. Mana geng-geng ni, ya Allah. Tak boleh pakai tank. Oh, okey, okey. Tak boleh pakai tank. Kena berjalan lah, eh. Kita berjalan, guys. Kita berjalan. Tapi tak ada orang yang lalu. Mana gangster-gangster ni? Terpelanting mayat dia. Okay. Manalah makcik-makcik? Macam manalah makcik-makcik Los Santos beli barang? Kereta jangan kena api bro. Tu sebab yang meletup. Okey, okey, okey. Tak, mana geng-geng ni? Okey, aku terdekat sini, kat sini. Ah, itu dia geng-geng tu, guys. Tak ada kereta yang lalu. Ya Allah. Kau bunuh frontliner. Ini game, weh. Dia pun geng-geng ni. Ini bukan geng baik ke? Buat mission S. Bukan kena conquer dulu ke? Aku tak tahu. Kita conquer dululah. Kita conquer dulu. Kita conquer dulu. Baru kita buat mission S. Okay, kat mana rumah kita ni? Okay, kita buat kat sini. Kita buat kat sini. Sini senang sikit. Sini senang sikit. Sini senang. Okay, lepak atas ni. Ah, settle, guys. Tak payah pakai tank. Tembak je. Tembak je. Geng pergi beraya. Mungkin diorang pergi beraya, guys. Ha, tu pergi beraya tu. Sambil-sambil beraya tu tembak lah. Habis. Mana mau lari? Ah, lari pun. Hijau member kau lah. Hijau, yes. Yang bunuh geng. Oh, ya. Yang dibunuh. Oh, ha, itu kan warna biru. Aku ni gila. Buat mission man habiskan hari ni. Dah nak hujung-hujung dah, guys. Kita kena conquer ni dulu. Man San Andreas Perang Dunia Ketiga. Kalau betul lah ada ni pisang, guys, orang ni. Kesian diorang ni. Bawa lah segala geng tu. Mati juga. Kenapa lari tu geng-geng tu? Kenapa lari? Kenapa lari, woi? Kenapa lari? Oh, kat sini. Member tunduk seorang lari. Okay, dah dapat lah, guys. Okay, dah dapat. Yang ini pula, guys. Sini pula. Tempat yang warna terang baru ramai geng jahat. Maksudnya apa? Ramai betul, cikgu. Okay, tinggal. Mana geng-geng lagi? Ini kalau conquer sampai besok tak habis. Mana geng-geng tu? Geng-geng. Tak ada pun geng-geng tu. Okay, aku kena cari geng-geng tu, guys. Gangster paling rare. Gangster paling rare ni. Okay, guys. Aku bukan tak nak buat mission S. Kita kena conquer dulu. Nampak tak ada warna purple tu, kan? Kita kena kumpul seberapa banyak yang boleh. Nah, panjang umur diorang tu. Wah. Warna terang ramai geng. Oh, okey. Dah. Warna terang ramai geng. Oh, okey. Faham. Cik, kau pergi buat mission S tu, man. Tempat kuning pula, man.
Tempat kuning tu jauh sikit. Sebab aku settlekan ni dulu. Aku settlekan ni dulu. Alang-alang ni. Aku settlekan je. Gangster paling rare ni guys. Mana tu seorang tu penakut? Panjang. Itu kenapa duduk kat dalam tu? Takut. Dapat respect eh. Tembak bazooka banyak-banyak dapat respect. Ambil lah minigun lepas tu provoke baru best. Alah minigun jauh. Pakai ni lah settle. Silap orang bro. Kenapa tak meletup-letup ni? Kenapa tak meletup ni? Hey! Settle. Nutter tools. Itu by city lah. Nice landing helicopter. CJ macam Madara. Maka guna cik terbang senang nak settle bunuh balas. Tak apa alang-alang ni. Mana diorang ni? Senang buat kerja guna bazooka. Senang. Memang senang. Okey dah dapat lah guys. Okey adakah kita akan dapat call? Adakah kita akan dapat call? Pakcik yang lalu tadi naik kereta baru nak beli ikan. Okey sikit lagi. Sikit lagi. Allah sikit lagi apa kejadahnya banyak lagi ni. Okey kita cari yang color yang gelap eh. Okey color gelap kat sini banyak. Okey. CJ anak dajal. Okey ini color terang kan? Color gelap. Okey bermakna kita kena lepak dekat sini. Kan? Kita kena lepak dekat sini. Okey, sini ramai. Sini confirm ramai. Sini tempat pot dia, guys. Ha, settle. Take over kat atas je, man. Naik heli eh. Okey, naik heli. Mana helikopter aku? Oh, you can't fade no over. Sabar, aku naik. Tak boleh. Teruk guys, teruk sangat. Tak boleh. Tak boleh guys, tak boleh. Bahaya. Sumpah bahaya. Memang tunggu kena juga. Bukan call aku rasa tapi mission S tu tapi dia open time kau conquer banyak hood seingat aku. Kan? Aku kena conquer dulu guys. Kena conquer dulu. CJ Wow Shop ke ni? Yes. Settle. Kita bakor je guys. Kita bakor je semua. Bang, jutsu jet tu makan diri. Agaklah guys. Aku nak buat... panggilkan jet. Pisang. Dah settle. Tempat aku ni. Okay. Lagi satu. Okay. Mana lagi tempat yang banyak colour? Tempat yang banyak colour. Okay. Jom kita try buat yang kuning pula. Yang kuning kat sini. Oh, banyak ni. Tak aircon ke semua pun. Buat mission lain je. Okay. Aku try cuba pergi dulu. Aku check. Kalau boleh, bolehlah. Tak boleh, tak apa. Kita buat lagi.
tak jauh pun. Lukman the Bazooka Master. Yes. CJ ni tak ada perasaan. Ini kalau lah ada PUBG macam ni pisang guys. Our hood is under attack. Kat mana pula tu? La ilah. Okay, pergi balik. Kena pergi balik guys. Kalau tak, tak boleh harap semua ni. Tak boleh harap. Conquer kat end. Terus lawan Big Smoke. Lagilah menipu. Tempat tu banyak orang. Tak boleh pergi. Apa ni? Mana geng aku? Tengok geng aku buat apa. Jalan-jalan kat taman. Tempat kita guys. Kau tengok member aku buat apa? Membership tak tahulah guys. Muhammad Farouk, thank you Muhammad Farouk. Lah, mana lagi ni? Mana lagi ni? Geng CJ semua pakai baju hijau memanglah. Okey, aku rasa tak boleh pergi lagi kan? Jap. Ini tempat aku ni. Rasanya dah cukup conquer. Sambung je mission S. Okay, aku cuba. Aku cuba guys. Aku cuba. Aku cuba dulu. Aku rasa belum lagi ni. Ha, kena tak cari banyak lagi. Kena cari banyak lagi guys. Okay, kita try yang kat sini pula. Yang kat sini senang sikit dekat sebelah. Pakai meriam buluh ke mana? Yes. Meriam buluh. Mana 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 gangster, mana gangster. Okay, settle. Tak jauh-jauh pun. Relax. Tak relax. Selagi boleh tembak, kita tembak. Conquer banyak-banyak guys. Kita kena conquer banyak-banyak. Meriam buluh guys. Meriam buluh. Okay, settle. Asyik. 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 Asyik asyik bercinta. Asyik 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 asyik. Spam, spam. Ramai-ramai datang. Yeah, settle. Apa terbakar pula tu abang polis ni? Tak relax, guys. Tak relax. Ni kenapa tu? Lagi member. Madura. Ini. Simbah-simbah orang. Simbah tak tengok orang. Peluru tahun bila nak habis man? Mungkin 10 tahun lagi baru habis. Okay, kita conquer sini pula guys. Kita conquer sini pula. Semua bawa TV. Semua bawa TV. Bang betul ke meriam buluh? Dah settle. Kan aku rasa ni mission last round Big Smoke. Tapi aku kena conquer dulu guys, baru boleh tembak selagi boleh. Weh, apa ni? Apa ni main? Amai flank. Kena flank. Okay, dah settle. Hari Anwar, macam jualan murah-murah spam basuka. TV curi. Ah, sudah. Jutsu apakah ini? Ini jutsu meletup-letup guys. Pop-pop. Allah, buat kena pula tembak heli. Heli tu buang masa je.
settle. Sama hari raya. Nanti nak lawan Big Smoke pakai bidak pelanggar bangunan. Cepat, cepat keluar, cepat keluar. Okay, dia akan keluar dari sini guys. Spam, satu, dua, tiga. Miau, miau, miau. Lari seorang tu. Seorang lari. Seorang lari guys. Seorang tu lari. Mana diorang? Weh apa lari weh. Lambat. Lambat ni. Dah settle. Okay, belum lagi. Gyro on. Gyro. Okay, conquer sini pula guys. Kita conquer sini. Okay, dah settle. Okay, ini panjang. Wih, banyak lagi ni. Tapi aku rasa kalau kita conquer lagi 3-4, aku rasa dah cukup kot. Ataupun dia akan call guys, aku tak tahulah. JCN Road, spend chip ni man. Itu kan kereta. JCN Road tu apa? Kuning. Ini gila geng tu lari jauh daripada map. Penakut. Mana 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 mana. Jauh guys. Area kau kena attack. Dia akan call. Okey okey, dia akan call. 20 tempat kau conquer boleh go dah. Aku tak ingat dah berapa guys aku conquer. Aku anggap je lah maybe dalam 8 macam tu. Nah, seorang satu. Lama. Settle. Dia akan WhatsApp. JCN Road tu langgar kita orang letup. Tapi kena naik kereta. Ah, sudah. Lawan sampai respect tu naik. Fauzan, halo. Kalau mission full respect, boleh unlock ke mission? Matilah syaitan. Okay, aku try. Okay, adakah dia akan call? Speed it up man, laju sikit. Eh, asal aku punya roket hilang. Okay, aku try pergi sweet guys. Aku try pergi sweet. Macam dah banyak aku conquer ni. Macam ada 50% dah. Basuka tak relax. Okay, aku try pergi lagi guys. Aku try pergi lagi. Aku rasa tak boleh lagi ni. Aku pisang ketek. Kat mana pula? Allahuakbar. Semua tak boleh harap guys ni. Okay, aku try dulu. Aku try dulu. Tak boleh lagi. Tak boleh lagi guys. Aku kena pergi tempat aku dulu. Man, tunggu je nanti dia DM sendiri kat IG. DM kat IG. Mana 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 mana. Siapa yang mengganggu? Oh, geng-geng ni. Miau miau. Dah habis. Okay, aku try conquer yang kuning pula. Yang kuning pula. Yang kuning. Saya tak tahu. Saya hanya ikan. Okay, kat sini. Kat sini guys, kat sini. Kat sini confirm ramai. Mana geng-geng tu? Mana geng-geng? Man, kucing tu kesian. Tak buat apa pun weh. Ini.
Jangan dekat dekat. Dekat 5 gitu. Aku sanitize dia lah guys. Kuning tak yah man. Oh kuning tak yah eh. Okay aku. Okay aku speed it up guys. Untuk mempercepatkan proses kita. Kuning tak yah. Okay kuning tak payah. Kita buat purple je guys. Purple dekat. Okay kat sini pula guys. Oh, nasib baik aku tak mati weh. Mana gangster, mana gangster. Man, clearkan Ros Santos, jangan jauh-jauh. Okey, okey, baiklah. Baiklah kalau begitu. Okey, settle. Buat je mana-mana nak buat. Okey, aku dah laju kan, guys? Pening kepala aku laju sangat. Tapi kalau lama sangat pun pisang juga. Aku pun pisang. Mudah je, mudah. Semudah ABC. Semudah ABC. Mana tu? Kenapa member jauh daripada map? Okay, settle. Settle. Ih, nak meletup. Alright. Sini pula. Okay, sini pula guys. Semangat raya betul ni. Semangat. Semangat raya. Hei, tak ada lagu tak best guys. Aku nak pasang lagu boleh tak? Tapi, ya sabar ya. Barulah kena. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang rasa bazooka. Aku tembak semuanya rasa. Bagaimana kuih bazooka? Yeay, semua lah. Selamat hari raya semua. Jom raya dengan bazooka. Ni kau buat apa kat sini? Mati je lah. Allah. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang rasa bazooka. Kau nak rasa juga? Yeay, yeay. Weh, jangan meletup depan aku, gila. Lagu pisang. Jom, kita pisangkan lagi. Adib, serius. Okey. Baru letak pisang. Baru letak pisang. Meh, selamat hari raya semua. Siapa nak tak? Kau nyanyi kau suka man. Yelah hari raya kan? Bukan selalu. Mana ni? Wow, dia tembak muscle-nya hilang muscle guys.
Mana diorang ni? Weh, mana diorang? Jauhnya. Oh, mati dah. Adik indah yang sungguh di hari raya, dia dah tinggal sekarang. Merdeka, guys. Lagi sekali, guys. Okay, settle. Hai, kecil kena kononek je ni. Ha, nak dari mana? Nak dari mana? Nak dari mana? Semayang raya, bro. Wow, punya kecil macam tu kedekut betul. Besarnya pelita. Besar kan? Besar pelita ni. Seronok pula aku. World War 3. Paling kebab boom. Tak, diorang jauh-jauh tau, guys. Diorang duduk jauh-jauh. Garbage. Tak, kenapa member duduk jauh-jauh ni? Mana member ni? Jauhnya! Okey, dah settle. Aku respect cara kau sambut raya. Membanteras penduduk yang tak bayar bil. Yes! Nas Erul, thank you Nas Erul. Penipu mi kereta api. Penipu tak meletup. Serang pula, guys. Lagu raya ni beraya sangat pun tak boleh. Okay, asal lagu aku banyak kena timing, aku pun tak tahulah. Guys, aku exercise tembak bazooka ni CJ sampai kurus. Sampai kurus CJ ni. Aduh, kena attack pula. Tempat sama pula tu. Tempat sama. Okay, dah settle. Save nanti pisang. Okay, aku pergi save dulu eh. Aku pergi save dulu. Tengah shock main tiba-tiba crash. Pisang. Okay, okay, okay. Aku pergi save dulu. Aku pergi save dulu. Save dulu. Sebab kita dah separuh jalan. Bazooka berat. Eh, asal kurus pula CJ ni. Oh, dia banyak exercise, guys. Los Angeles tak ada menteri ke? Tak ada kot. Okay, aku try. Berapa banyak aku nak conquer ni? Pilih raya buat. Okay, sini pula. Okay, sikit lagi guys, sikit lagi, sikit lagi. Come on, come on.
Okay, dah settle. Provoke terus. Ni kenapa? Is that ugly plucker from the pink? Pergi area. Man, ambil tempat Vegas. Tempat Vegas tu jauh, hui. Tak, mana member tu? Okay, settle. Mana nak call dia? Tak call-call pun, guys. Bila member nak call? Tak call-call pun. Nanti meletup pula kereta ni. Lelaki tak pukul derah. Polis pun takut, guys. Second wave. WhatsApp dia, man. Like kalau boleh WhatsApp, aku dah WhatsApp dah. Member tak ada kredit buat ghost town dah. Man, dah boleh dah mission. Ha, serius lah. Kau kena banyakkan conquer. Tak tahu berapa lagi aku kena conquer ni. Aku try je lah sebanyak mana yang boleh. Okay, settle. Diorang ni asyik hilang je. Suka duduk, suka betul duduk jauh-jauh. Lepas tu seorang hilang. Tak ada, man. Terpergi sendiri je sebenarnya. Oh my God, berapa jam live. Tengoklah, aku nak habiskan game ni. Wah, semua duduk di bawah ni. Ambil ni. Settle. Okay, aku try pergi lagi, guys. Aku try pergi lagi. Aku tak tahu bila nak habis ni, weh. Kena conquer lagi, guys. Kena conquer lagi. Okay, kita try conquer kat sini pula, guys. Kat sini belakang rumah, dekat je. Okay, kita try conquer kat sini. Man, member tak ikhlas. Muhammad Faris, ikut Muhammad Faris. Ah, kereta polis tak boleh buka. Okay, mana-mana diorang ni? Mana diorang ni? Mana? Okey, aku rasa tak boleh call lah. Okey, kita try kuning pula, guys. Kita try kuning. Aku bosan dengan purple lopek. Mana gangster ni? Ah, panjang umur. Okey. Ini panjang. Ini panjang terus. Conquer kat los. Okey, okey. Mana Acik main depan-depan? Okay dah. Okay, settle. Asal tak habis-habis lagi ni? Aku pun tak tahu. Kau kena conquer semua tempat. Tak, dia kata 50%. Aku pun tak tahu. Tak apa, at least ni open tempat ni. Okay, kuning tu last. Ya ke? Man, pisang dah ni conquer tempat. Aku pun dah nasib baik tak mati, weh. Okay, dah dapat. Okay, dah dapat, guys. Sampai hujung. 30%. Sekarang baru 30% ke? Ini macam dah besar dah ni. Okay, kita try buat kat stadium pula, guys. Untuk semua purple. Keliling Grove Street je, man. Okey, okey. Kita kat Grove Street lagi ni. Kita kat Grove Street lagi. Lelu. Okey, track atas ni pula. Ini pun area Grove Street, kan? Dah macam rumah sukan pula ada warna-warna ni. Okey, kita buff Mia balik. Sebab dia dah kurus, guys. Kurus kentang. Okey, dah settle balik. Dah sadu balik. Okay, mana gangster tu? Okay, panjang umur. Ni kenapa? Ini gangster mana? Okay, ini besar, guys. Ini besar. Ini kita conquer besar terus. Tepi pantai. Okay, okay.
dah settle. CJ asyik jogging, itu yang dia kurus. Man, dia puasa 48 jam. Okay, dah boleh, dah boleh kot, dah boleh. Kena baca bismillah. Okay, jom guys, mission terakhir. Mission terakhir. Asal rumah aku berasap ni. Okay, save dulu. Okay, dah habis. Jom. Yes! Hey, sweet! What's up? It's time for smoke. Okay, slow it down, slow it down. Thank you, thank you. Okay, drive to Big Smoke Crack. Okay, baiklah tuan. Dengan segala hormat yang terbang. Yeah, right on the edge of Lost Forest. Tak jauh pun sebenarnya, dekat sini juga. He is good as dead, Jim. Allah Akbar. I can't believe you bought that same bucket-ass car, man. Hey, if it ain't broke, don't fix it. I prefer it the other way up. Keluar, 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 smoke. Keluar, smoke! Meletup. Meletup. Meletup, guys. Meletup. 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 Apa tak meletup pula kereta tu? Tak apalah guys, ini kali terakhir guys. Lepas ni tak ada dah mission fail lah. Lepas ni tak ada dah. Lepas ni tutup dah buku. Hei, nak terbang pergi pasal. Nak terbang pergi pasal. Nak cepat. Sekali. Okay, dah. Jom. Mission terakhir. Tak payah terbang. Tak payah terbang. You sure he in East Los Santos? Yeah, right on the edge of Lost Forest. Some old apartments and a warehouse. He is good as dead, Jim. Take over yang kuning tu sampai hujung tak payah. Hey, apa geng hijau tembak aku pula ni, gila ke? Tak jauh pun sebenarnya. So this is it, huh? Gatal terbang juga. Yeah. Nervous? Yeah. Me too. Okay, ini mission terakhir dah guys. Tak sangka pula popek dah sampai sini. Tapi susah juga mission ni. Yes. Look, I know you down for lepas this. Pasti game old school. But I gotta go in there alone. What? Smoke played me. Tenpenny played me. They played us all. Yeah, but you're right. I was a buster when my family needed me the most. Hey, I let Brian die, man. Dia bawah Big Smoke. Jaga this one for him. Elu. Asal nak jaga dia jahat. And for you, bro. For Grove Street, baby. Yeah, for Grove Street, baby. Hidup Grove Street. If you need me, you know I'll be. For sure. You always been there for me, man. Ini kata-kata terakhir, guys. Kata-kata terakhir sebelum CJ berjihad. Security is tight. There is only one way in the door. Okay, kena langgar pakai ni. Kena curi. Kena curi, guys. Get. Alah, tak ada hal lah ni. Okay. Tinggi. Okay, kena curi, guys. Baju aku pun Grove Street guys, aku baru perasan. Warna hijau. Hidup Grove Street. Okay, dengan segala hormatnya aku curi kereta diorang. Kau sakit bertembak. Mati terus.
Grelu. Ujuh. Nak pasang lagu. Mission Impossible. Man, jangan guna bazooka. Okey, okey. Aku tak pakai bazooka. Tak relax. Bawa dia masuk kereta ni. Ini kenapa tidur kat sini weh? Itu buat apa duduk kat sini? Dia kenapa duduk sini? Hidup? Lah. Lori FRU. Okay, first floor guys. Dia ada beberapa floor. Setiap floor tu dia ada gangster lain-lain. Yang first ni tak silap aku. Bullet. Okay, tak payah pakai bazooka eh. Kita pakai machine gun. Apa guling-guling pula? Okay, settle. Nak kereta airdrop. FBI open up. Assalamualaikum. Guys, aku pasang lagu. bukan ni. salah. Lagi sekali. Okay. Indahnya sungguh di hari raya. Alah, apa hal buat ni? Lagu One Punch Man guys, aku buat sting like a bee. Siapa bawa kereta tu? Who yo? Settle semua, settle! Batman! Whoa! Go now! Tumbuk semua! Salah jalan ke? Salah jalan! Sini! Second floor! Chaitama Johnson! Mampus lu. Apa barang pakai weapon? Mampus. Semua tak pakai baju ni. Tapi pakai mask. Macam mana? Mati juga guys. CJ One Punch. Apa ni? Adit. One Punch. Mana lagi? Oh, kat atas ni. Tapi pakai mask. Mampus. Yeah!
Tak elah lawan boleh tak? Saitama is shaking. Tak ada, no weapon. Mampus. Mana jalan dia? Oh sini. Okay, third floor, third floor. Balas. Bolas. Lonja. Balas lanjut. Mampus. Assalamualaikum. Mampus. Mati. Mati. Apa? Kenapa lompat kat sofa? Adi WMX. Tak payah lawan pun tak apa eh. Ah, semua nak lari mana? Semua nak lari mana? Uyo! Mampus. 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 Mati. Matilah. Mati. Gerak, gerak, gerak. Top 10 anime fight. Bismuk. Sabar, sabar, sabar. Tutup lagu, tutup lagu. Okay, tutup lagu dulu. Ini cutscene, cutscene. Ni Saitama mana, aku tak tahulah guys. Aku tak tahulah. Allah! Man, I'm disappointed in you. I thought you were gangster. Hey, I'm a motherfucking celebrity. All kinds of crazy cats out there want a piece of me. I'm gonna put you to sleep, punk. Mati. What made you flip out like that? Was it the drugs or what? I got caught up in the money, the power. I don't give a shit. Oh fuck, man. Why you just didn't quit, man? We was like family, homie. I had no choice. I had to do it. I just see the opportunity. Oh, when I'm gone, everyone gonna remember my name. Big Smoke. Ah, oh. Oh, damn, man. What a waste. Carl Johnson, my man. I need you to do me another favor. What? Kill Pulaski now, this fat fuck? There's no stopping you. Drop the gun. Move back out, move my D. You ain't leaving here alive, man. Where's your brother at? What? Huh? Sit there. Why you just didn't shoot me in the back? Feeling exposed, huh? Shut your dumb ass up and load the bag. Come on, let's go. I ain't got time to fuck with you. So what's like, start the fight, guys. Start the fight. All alone, nobody got your back. Suck, huh? Member terlantar. I got a couple of rookies outside, but I gotta open their eyes slowly, you know. Little truth here, little truth there. All right, fuck it, that's enough. Chuck it over. Okay, ini last mission, kita akan kejar-kejar dengan dia. You crazy, man. Lost. Gone. Memang kat dalam game ni ada satu bag je ke? Cops to kill Carl, and I ain't about to get dragged out of a patrol car and get beat to death by some angry mob. No, no, not tonight. What you catching? A plane? Ding, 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 ding! Good answer, Carl! You know, you're gonna thank me one day for opening your fucking eyes. Ni bapak dia kan? Bukan, ni abang dia lah. Oh, I almost forgot, Carl. Time to die. Elah! What? What? Alah, polis pun tembak tak kena. It ain't over. Okay, ini kita akan kejar-kejar guys. Tapi sebelum tu tempat ni akan terbakar. Dia belah macam tu je. Penakut. Okay, try restart game. Ah, tak perlu. Alah, asal gelap ni. Tak nampak apalah. Weh, gelap weh. Wah, ada night vision. Allah, night vision ni macam tak payah aje guys. Macam tak perlu je, tapi tak apalah. Abah dia ni night vision. Night vision tak relax. Satu screen kau night vision. Fizi, nah lah sebelum meninggalkan kita.
Alah, susah ni. Okay, dah settle. It's my paper now. Tak payah layan lah guys, geng-geng ni. Geng 69 semua ni tak payah layan. Gerak lu. Gerak lu. Kick rock, punk bitch. Use fire extinguisher. Tak perlu, jalan je. CJ. CJI. Tak payah lawan guys, tak payah lawan, turun lari ni. Apalah gangster-gangster ni. Engkau tahu dah meletup. Engkau tahu tempat ni dah meletup tau. Tempat ni dah terbakar dan kau tahu tempat ni akan apa tu, runtuh ke apa sebagainya, tak tahu lah. Diorang still nak berperang dalam tu guys. Dia ingat ni paintball apa? Aduh. Kau tahu tempat ni akan hangus. Bangunan pun akan jatuh semua. Diorang still nak berperang dalam ni. Dah lah tak boleh bernafas tau. Kau tengok member dia buat apa? Member nak sembuh. Allah, tak nampak apa-apa. Tak tahulah guys. Tutup night vision. Itu juga. Dah. Lagilah tak nampak weh, tak nampak. Mana jalan dia ni? Dia tak nampak, tak nampak. Dia berkorban demi Papa Tepen ni. Kau tengok semua ni buat apa? Dura sanggup berperang dalam api. Mati, mati syahid. Api kan, kan mesin gun semua tu kan api. Api lawan dengan api, apa jadi? Atau jadi apa? Man, tutup cik kereta langgar letup. Tak ada, aku tak pasang. Kau aku pasang? GCN. Okay, dah deaktif. Ada api tapi gelap kan? Ada api tapi gelap. Aku tak faham. Wah! Tini ni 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 ni. Itu je meletup. Tak hancur pun. Oh hancur, hancur, hancur. Semua mati dalam tu. Mati berjihad. Ingat ni COD apa? Tak meletup pun. Wow, member naik. Nak selamatkan ni. Nak selamatkan ni susah. Ini paling puaka guys. Ini paling puaka. Kalau aku fail ni aku tak tahulah guys. Kalau aku fail ni aku tak tahulah. Follow tepi ni, make sure it's safe. Okay, okay, okay. Ya, ya. Ya Allah. Tolonglah, tolonglah jangan fail. Tolonglah jangan fail. Tolong jangan fail. Ini paling puaka dulu guys. Ini aku buat 3-4 kali dulu ni. Sebab mamat ni, kau tengok mamat suit ni macam rider. Tapi dia version baik. Dia bukan version suit. Allahuakbar. Real mission start here guys. Dah tak ada one punch man, two punch man, three punch man dah. I'm a piss on your corpse, Timpenny. I ain't losing this fool. Oh shit. Alamak, weh. Okey, dia akan pisang dekat. Wei, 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 wei. Wei, mana cik? Bagi signal lah. Wei, tak kelakor doh ni. Wei, sumpah tak kelakor. Okey. Just keep hanging out, bro. Ya, ya, ya. Okay, slow it down, slow it down. Member bawa, member bawa firefighter tau. Tapi dia punya laju tu, enjin dia macam Ivy campur Ferrari tau tak? Ha, barulah boleh. Mana Aci? Kau tengok, langgar tak ada apa-apa jadi guys. Aku langgar sikit, satu inci, kereta terbalik macam apa? Macam sundal. Ya. Cepatlah, cepatlah, tolonglah, tolonglah. Tengok member, member bergayut tu. Member bergayut.
makin hancur nih. Alamak. Ah, tahi lagi sekali ni. Aku takut mati ni. Slow mo. Oh, Kau tengok dia bawa. Weh, apa ni? Kenapa dia laju? Dia bawa atas landasan kereta api tau. Macam TikTok dah dia slow motion. Okay, dekat sini dah dekat. Langgar je buntut dia. Okay. Weh, janganlah. Member tak drive tu. Okay, aku terpaksa pakai slow. Weh, main tipu. Guys, macam apa? Astaghfirullahalazim, Bu. Bu, jangan gitu. Jangan gitu dong, jangan begitu. Alhamdulillah. Oh, itu polis. Aku ingatkan mamat tu. Okay. Aku, adakah aku yang... Okay, aku pula tembak, guys. Eh, dari mana pula polis tu datang? Okey. Alah, kata polis semak lah. Kita kena ikut kereta ni. Polis pun bersekumpul, guys. Kira ni, polis yang gini pun jahat. Bukan tiap ni seorang. Biar je slow-mo. Settle. Tembak tayar. Okay, dah tembak tayar. Boom. Itu kenapa duduk dalam kereta tu? Gila. Uyo. Kenapa tak kena ni syaitan? Jauhku. One Punch Man. Dah tak berkesan, guys. Allah. Oh. Bukan aku yang bawa. Look out, CJ. Kenapa tak kena ni? Semua ada noise baik.
bazooka. Kalau boleh bazooka, aku dah bazooka lah, guys. Kalau boleh bazooka, aku dah bazooka lah. Weh, tak mati-mati. Okey, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Come on, come on, come on. Tak, tembak tayarnya tak ada function, guys. Tembak tayar dia walaupun dah pancit, tak ada function. Dia still boleh bawa dengan elok. Kereta dia elok. Alamak, jangan cakap helikopter pun sama. Okey, tak, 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 tak. Hanya kereta. Eh, macam mana kereta tu boleh drive? Okey, dah, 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 dah. Pakai Uzi je, guys. Yes! Hey, officer Dow, come on! Hey! Mati dia, guys. Assholes! You never understood what I did. Polis tu nak bagi wasiat. In this town would be okay. Nick Fury mati, guys. I took the trash out. I did. Aku tanya. And I do it all again. Habis. Don't do it, man. He's gone. I just want to be sure. It's cool. Don't need to put a bullet in him. He killed himself in a traffic accident. So dia mati macam tu je. Let's roll. Far out, man. You know, I mean, you beat the system. I tried for 30 years to cross over, but you managed it, man. I mean, man, you're an icon, man. Oh, thanks, man. I'm just glad it's finally over. What's up with Smoke? You know what's up with Smoke. He always saw things a little different than us. Smoke? Smoke was always on his own, always out for self. That is the surest path to hell, man. Well, that or 15 microdots and an ounce of mescaline. Let's go get something to eat. Sounds good to me. Macam tu je, guys. Lepas tu dia sepak dia kot. Mati dah. See you around. Ooh. Mati busu. Ting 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 ting. Now that everything is cool, we gotta stay on top of our game. Keep everything in check. Come on, here are you. We got problems in Venturas, problems in San Fierro. Shit's never ending. For sure. I mean, the family's back on their feet, but we gotta keep shit tight. Because a lot of people has got their eyes on it. Whoa. I come in peace with Mr. Dog here, who has an announcement. Our first gold record! Yeah! Family, baby! Yes! You know what I'm talking about. Yeah, they heard about it. I decided to get breast implants. Anyway, what's next? We should hit the casinos, roll some dice with Woozy. Nah, we gotta take care of shit here first. Going on tour, fam! Anyone got a test shit like that? Dengan pelbagai hidangan. Carl, pilih yang mana suka. Hit the block. Hari-hari begini. Habis ya, guys.
Habis guys. Habis dah. Rumah terbuka. Open house lu. Baju sini tak kotor-kotor kena asap tembak. Selamat hari raya. Indahnya suasana di Hari Raya Los Santos. Ini baru 50%. Tak kisah, janji main story dia dah habis. Tandas jap guys, korang enjoy dah dulu lagu ni. Bagi aku 1 minit guys, pergi tandas jap. Rasa nak koncang-koncang. Lalu jatuh. Baru angkat. Tak sampai. Baru angkat. Baru angkat dah lari lah. Setan tu. Weh, lama no lagu ni tak habis-habis lagi. Sampai besok tak habis ni. Boleh skip ke? Boleh skip guys. Let's skip. Kursi grab. Let's skip lah guys. Ah, tutup lah guys, kita tutup. Tutuplah buku Sunrise ni. Banyak kenangan walaupun game lama. Okay, game seterusnya yang aku nak main. Surprise. Mana game ni? Okay, tutuplah buku. Sabar ya. Kita tutup buku yang lama. Bukalah buku yang baru. Apa hal pula ni?
aku akan main game ni dalam, tengoklah, dalam sejam. Kalau asyik, asyiklah. Allah. Spoil lah. Sekejap aku setting balik guys. Aku bersono screen kau ni. Tadi dah adjust elok dah. Lah. Okay, try je lah eh. Try je lah. Mana aku punya mouse hilang? Apa ni? Bapak dia. Kenapa stuck, setan? Yeah!